Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pada hari ini dengan pengajian kitab ini Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Aqib Al-Masri. Dan kita sedang ini berada dalam bab berkenaan dengan solat ini istisqa. Maka pada pengajian ini yang lepas kita telah membicarakan berkenaan dengan beberapa ini perkara yang bersangkut paut ini dengan kesunahan ini melakukan solat ini istisqa. Disunatkan yang ini kita melakukan dalam keadaan ini jamaah apabila kita berada dalam keadaan ini kemarau yang tidak ada air, ataupun yakni dengan wujudnya air akan tapi tidak dapat yakni meminumnya dengan sebab-sebab ini yang tertentu. Maka yakni apa yang digalakkan yakni bagi penguasa muslim adalah memerintahkan rakyatnya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan melakukan sedekah dan yakni melakukan yakni silaturahim, sebab ini merupakan daripada sebab-sebab yang mana Allah Subhanahu wa taala menahan yakni air daripada sesuatu yang di tempat disebabkan ini dosa yang dilakukan oleh penghuninya. Maka ditekankan ini berkenaan dengan bertaubat ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga disunatkan dilakukan ini puasa ini 3 hari sebelum ini keluar pada hari yang keempat dalam keadaan puasa. Dan begitu juga apabila kita melakukan ini solat ini istisqa, disunatkan kita melakukan ini dalam tanah yang lapang dan kita kumpulkan semua yang ini lapisan ini masyarakat, daripada orang-orang yang tua, orang yang saleh, daripada wanita-wanita dan juga lelaki yang ini lelaki, dan begitu juga dengan binatang yang ini ternakan seperti mana disebutkan oleh penulis. Begitu juga yang ini anak-anak kecil dan bayi-bayi yang ini susuan. Ini semua adalah berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini yang masyhur ini berkenaan dengan perkara yang ini tersebut. Dan penulis ini juga membicarakan tentang aqaribu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu ahli keluarga daripada ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni daripada mereka-mereka yang salih di antara mereka. Sebab ini daripada doa yang ini mustajab adalah dengan wujudnya ini mereka di dalam ini tempat perkumpulan. Dan ini yang diamalkan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab. Ini minggu lepas, pengajian yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan masalah tawassul, berkenaan dengan tawassul Sayyidina Umar Al-Khattab ini kepada Abbas ini bin Abdul Muttalib ini pada ketika kemarau ini selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan selepas itu ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, hatta kalau sekiranya ahlu zimmah, yakni mereka-mereka ini yang bukan muslim, yang dari kalangan ini ahlu zimmah yang tinggal di negeri Islam ini wujud ini pada zaman dahulu. Zaman sekarang ini ia wujud, cuma nama mereka ini tidak dikenali ini sebagai ahlu zimmah. Ini lagi ada hukum mahkamah ini yang berbeza. Pun yakni kalau sekiranya mereka menghadiri, maka tidak ada masalah bagi mereka untuk menghadirinya. Cuma ini mereka ini berada ini di sebuah tempat ini yang tertentu. Ini yang kita berhenti pada pengajian kita ini yang lepas. Dan insya-Allah pengajian kita pada hari ini akan bermula ini di sini, yang mana penulis ini mengatakan wahya raka'atani kal'idi. Salat ini istisqa dia 2 rakaat seperti salat hari raya. Summa yakhtubu khutbataini kal'idi. Dan seperti mana salat hari raya juga kita membicarakan tentang salat 2 rakaat. Selepas itu ini kita ada khutbah, dan khutbah tersebut ini kita melakukannya selepas ini kita melakukan salat. Berbeza dengan salat Jumaat. Illa innahu yaftatihuhuma bil istighfar badala takbir. Cuma bagi salat istisqa, imam yakni membuka yakni khutbah yakni dengan membaca istighfar astaghfirullahalazim 9 kali pada khutbah yang pertama dan 7 kali pada khutbah yang kedua. Manakala khutbah hari raya, khatib yakni membuka dengan 9 kali takbir, 7 kali takbir pada khutbah ini yang kedua. Tetapi bagi salat istisqa maka dibuka dengan istighfar badala takbir. Wa yukthiru fihima minal istighfar, dan disunatkan yakni bagi yakni khatib yakni untuk memperbanyakkan yakni istighfar. Jadi selang-seli yakni dalam khutbah dia mendatangkan yakni istighfar. Seperti mana dalam khutbah raya biasa bila kita menyampaikan khutbah raya, kita selang-seli dengan takbir di dalam yakni teks yakni khutbah. Kalau yakni kita melakukan yakni salat yakni istisqa, maka disunatkan yakni kita selang-selikan yakni dengan yakni istighfar dan selawat yang ini ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ini, dan doa. Ini daripada perkara yang ini yang penting yang dilakukan yang ini di dalam ini khutbah.
Dan begitu juga dari membaca yang ini ayat ini dalam Al-Quranul Karim. Dan ini semua ini berdasarkan dengan ayat ini, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita yang ini untuk kita melakukan istighfar, yang mana Allah mengatakan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa 'alaikum midrara. Yang ini Allah mengatakan mintalah pengampunan daripada Tuhan kamu, sesungguhnya Dia Maha yang ini memberikan keampunan. Dan selepas itu Allah mengatakan Dia yang ini yang menurunkan hujan. Maka ayat ini ada kesinambungannya dengan menurunkan hujan. Itu sebab kalau kita tidak ada hujan, maka kita kembali yang ini kepada istighfar, itu adalah obatnya. Maka ayat ini yang ini disunatkan kita mendatangkannya dalam khutbah untuk mengingatkan kepada jemaah akan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, akan nikmat ini Allah Subhanahu Wa Taala, dan kepentingan ini kita bertaubat ini kepada Allah. Wa yastaqbilul qiblata fi athna'il khutbati tsaniyah. Cuma khutbah ini bagi salatul istisqa pada khutbah yang kedua ada lainan sikit. Apabila yang ini khatib yang ini mula yang ini khutbah yang kedua setelah ini sepertiga yang ini khutbah, apabila dia masuk yang ini kepada bahagian untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia memalingkan badannya yang ini ke arah kiblat, yang ini dia menghadap kiblat dan tidak menghadap jamaah, dan dia mengangkat tangannya berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, seperti mana kita membaca dalam kuliah yang ini Bulughul Maram, bahawasanya Nabi SAW mengangkat tangannya dalam istisqa hatta yura bayadu ibtaihi, sehingga yang ini dilihat keputihan yang ini dua ketiaknya. Maka di sini ulama kita mengatakan disunatkan kita mubalarah dalam mengangkat tangan, iaitu kita mengangkat tangan yang ni lebih tinggi yang ni daripada biasa. Maka imam ini menghadap ini kepada kiblat pada khutbah yang ni. Yang kedua, wa yuhawwilu ridaahu, dan dia melakukan tahwil. Ini semalam ini dalam kelas Fathul Mu'in pun kebetulan ini kita berada dalam bab salatul istisqa. Cuma semalam ini kelas Fathul Mu'in saya tak sempat ini nak tunjukkan tahwilu rida. Yang dimasukkan dengan tahwilu rida, cuba bayangkan ini saya menggunakan rida di sini. Maka ujung rida saya ini di atas bahu kiri sekarang. Jadi apabila saya melakukan tahwil, saya terbalikkan. Saya angkat gini. Jadi yang bahagian yang lagi satu ini saya naikkan ke sini. Saya apa? Saya terbalikkannya. Yang ni tadi yang ini di sebelah, saya naikkan ke sini. Maka sekarang pula saya naikkan yang ini ke sini. Nampak tak? Ini dimasukkan dengan tahwil. Jadi saya terbalik. Tadi begini ya. Tadi adalah begini. Yang ni sunnah ini memakai rida adalah begini. Yang ni kita meletakkan yang ni ujung rida kita yang ni di bahu yang ni sebelah kiri. Dia berbeza sikit dengan ihram. Kalau ihram ini kita letak ihram ini bawah ketiak. Tapi kalau memakai rida seperti biasa, dia atas ini bahu. Nampak tak? Atas bahu kanan. Jadi dia diletak ini atas bahu kiri. Tetapi bila kita melakukan tahwil, maka kita terbalikkan. Bahagian yang satu lagi ini kita naikkan sebelah kanan. Maka ini adalah tafaul, seperti mana saya mengatakan semalam, masalah tafaul. Nabi SAW ini suka kepada tafaul. Yang ini ia adalah lambang yang mana kita nak Allah Subhanahu Wa Taala menukarkan nasib daripada kemarau yang ini kepada kesuburan, daripada kemarau yang ini kepada kesuburan. Maka tahwil ini dia adalah lambang yang ini yakni kita niat ini husnudzan dan mengharapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah mengubahkan yakni keadaan, agar Allah Subhanahu Wa Taala yakni mengubahkan keadaan kepada keadaan yang lebih baik. Selepas itu ini beliau mengatakan wa yaf'alun nasu kadzalika, yakni manusia juga, yakni jamaah juga melakukan yang sama, yakni menghadap kepada kiblat, ini berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan melakukan tahwil rida. Jadi jamaah juga ini melakukan ini perkara ini yang sama. Wa yubalighu fi du'a sirran wa jahra, dan dia memperbanyakkan yakni melakukan ini doa dalam keadaan yakni senyap ini dan senyap ini dan kuat. Fa in sallau walam yusqau a'aduha, kalau sekiranya mereka melakukan salat akan tetapi belum ini tidak turun hujan, maka mereka ulangi salat, ini tidak ada masalah. Mungkin ada kekurangan ini dalam salat ini yang kita melakukan, Allah tetap tidak menurunkan hujan, maka jangan kita putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Wa in ta'ahabu fasuqu qabla salati sallau syukran wa sa'alu ziyadah. Tapi kalau sekiranya mereka melakukan sebelum ini melakukan salat, yang ini turun yang ini hujan,
Sebelum mereka melakukan salat, maka turun hujan, maka disunatkan mereka melakukan salat sebagai tanda kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan meminta kepada Allah penambahan daripada apa yang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan. Wa yundabu li ahli al-khisbi an yad'u li ahli al-jadbi khalfa salawat, yakni bagi tempat-tempat yang ada banyak air, banyak hujan, maka disunatkan bagi mereka mendoakan orang Islam yang lain yang sedang berada dalam keadaan kemarau, seperti mana kita dalam zaman sekarang ini. Misalan kita berada dalam keadaan, kita lihat ada negeri-negeri yang umat Islam ini sedang dalam peperangan, dalam masalah dan sebagainya, tidak ada makan, tidak ada minum, seperti negara-negara ini di Timur Tengah. Maka kita di sini, Masya Allah, ini Allah memberikan kepada kita makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal. Apa kita nak buat? Sekurang-kurangnya kita mendoakan mereka. Kalau kita tidak ada kemampuan untuk membantu dalam segi kewangan dan sebagainya, maka sekurang-kurangnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah mengampuni dosa mereka, Allah kembalikan keamanan kepada mereka, Allah memberikan kebaikan kepada mereka dan menjaga mereka daripada musibah. Selepas itu beliau mengatakan wa yundabu an yakshifa ba'da badanihi liyusibahu awwalu matarin yaqa'u fi sanati. Maka disunatkan baginya untuk dia membuka sebahagian daripada bahagian badannya, sebahagian daripada badannya supaya terkena kepada hujan yang pertama yang turun. Dan ini berdasarkan dengan amalan Nabi SAW sebagai tanda kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi SAW apabila turunnya hujan setelah dia berdoa, maka dia membuka sebahagian daripada tangan begini, yang maksud daripada membuka sebahagian daripada badan, bukan maksudnya membuka aurat dia. Misalan kita pakai tangan panjang, kita membuka begini. Ini adalah daripada maksudnya kita membuka begini. Jadi kita kenakan tangan kita kepada hujan. Begitu juga bahagian kaki kita. Bahagian kaki kita tarik baju misalan sehingga ke bawah lutut kita, dan kita kenakan kaki kepada hujan. Maka ini adalah daripada sunnah. Dan Nabi SAW melakukannya. Tetapi diharamkan kita membuka aurat kita sehingga orang dapat melihatnya. Itu bukan yang dimaksudkan. Wa yusabbihu li ra'di wal barqi, maka dia melakukan tasbih apabila dia mendengar bunyi tanda dengan lightning, tanda dengan lightning. Wa idza kasura al mataru wa khashiya dararahu da'a bi raf'ihi bima warada fi sunnah Allahumma hawalaina wala alaina. Kalau sekiranya hujan terlalu banyak dan dia takut kalau hujan itu, air itu boleh menyebabkan kemusnahan, misalnya banjir dan sebagainya, maka disunatkan kita mendatangkan doa ini. Dan ini juga doa dibaca oleh Nabi SAW. Ini ada kisah yang panjang berkenaan dengan Arab Badui yang datang ke masjid minta Nabi doa hujan. Nabi mendoakan, selepas itu hujan turun dengan banyak sekali, sehingga dia takut boleh berlaku banjir. Maka dia datang sekali lagi kepada Nabi SAW mengatakan, ya Rasulullah, bantulah kami agar air tersebut jangan memusnahkan kami. Maka Nabi SAW mengangkat tangannya dan mengatakan doa ini, Allahumma hawalaina wala alaina, iaitu maksudnya adalah, ya Allah, jadikanlah air ini di sekitaran kami, bukan di atas kami. Di sekitaran kami, bukan di atas kami. Kalau di atas kami dia boleh memusnahkan. Wallahu a'lam bissawab. Jadi alhamdulillah kita telah masuk kepada bab yang seterusnya, Kitabul Janaiz, dan insya-Allah memandangkan kita baru masuk kepada bab ini. Insya-Allah kita tangguhkan insya-Allah pada minggu yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radha an sahabati ajmain. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata ad-daimah fid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa ila hadratin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.